welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ni kita nak buat gubahan frame mas kahwin bersama dengan dua bekas cincin. Okay, jadi jom kita mulakan. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan adalah polystyrene bulat yang bersaiz 10 inci kali 10 inci, ketebalan dia 2 inci. Okey, so yang ni saya dah siap balut menggunakan kain baldu ataupun kain bulu ni. Okey, so bila dah balut dia akan jadi macam ni lah. Nampak tak? Okey, so kita perlukan dua bekas cincin yang macam ni. Selepas tu saya menggunakan tema warna biru. So saya perlukan rose berwarna baby blue dan juga sedikit aksesori peony. Okey, small peony. Tapak kaki dulang dan juga frame gambar untuk kita letakkan mas kahwin nanti. Okey, jadi jom kita mulakan. Okey, mula-mula sekali kita akan letakkan bunga terlebih dahulu. Kita akan hias dahulu dulang kita. Okay, first sekali saya akan terlebih dahulu kita akan letakkan bunga baby blue ni macam ni. Selepas tu saya akan letakkan peony ni di kiri dan kanan rose. So gubahan akan jadi macam ni. Jadi ulang step yang sama, saya akan ambil bunga baby blue yang rose ni, saya akan letakkan di sini. Manakala di tengah-tengah dia, saya akan letakkan sedikit hiasan untuk peony. Sini pun saya akan cucukkan sedikit bunga rose. Okay, so anda boleh tengok gubahan kita akan jadi macam ni. Jadi anda boleh ulang step yang sama. Ambil lagi aksesori peony dan letakkan di sebelah sini. Okay, so bila dah sini kita dah letak peony, di sebelah sini pun kita kena sama balance, kena letak juga semua peony. Okay, so anda punya gubahan akan jadi macam ni. Nampak tak? Okay, so yang ni kita punya mas kahwin ni tak perlu terlampau sarat sangat dengan bunga. So bila dah siap, cukup sekadar macam ni. Okay, so kat sini kita boleh buat bunga macam ni. Ataupun kalau anda berminat, anda boleh buat mengiring. Okey, ikut pada keselesaan masing-masing, sama ada anda nak hias macam letak barang tu dekat sini ataupun bagi dia sengit macam ni. Okey, so ikut keselesaan masing-masing. Okey, untuk design ni saya akan letakkan frame mas kahwin terlebih dahulu. Sebelum tu saya akan gam lah. Tapi kalau misal kata yang ni kita buat ni untuk yang dah ready made. So kalau anda dah ada duit, anda jangan lupa letak dulu duit dalam frame gambar tu. So lepas tu baru letak dekat kita punya dulang lah. Okay, so nampak macam di sini lah. Okay, nampak tak? So bila kita letak frame mas kahwin, sengitkan sedikit supaya nampak lebih cantik, kemas. Okay. Okay. Selepas itu barulah kita boleh letakkan kita punya ni lah bekas cincin dua di hadapan macam ni. Okay. Okay, so lepas tu kita boleh ambil ni lah bekas cincin dan teruskan gam bekas cincin dia. Letakkan di kedudukan posisi yang anda rasa cantik. So saya buat ni khas untuk design yang nak dua bekas cincin. Okay,
So saya ambil lagi satu bekas cincin dan saya akan gam. Okey. Okey, bila dah siap anda punya gubahan, apa orang cakap, dah lekatkan bekas cincin ni pun, bila dah kukuh kan, anda boleh juga ambil sedikit pin jarum ni untuk bagi kedudukan, apa orang cakap, kedudukan anda punya frame ni tegap. Maksudnya kiranya dia lebih ni lah, lebih kukuh kan. Saya akan gunakan, letakkan sedikit jarum peniti untuk frame gambar ni supaya dia nampak lebih kukuh lah. Walaupun kita dah gam, tapi untuk keselamatan boleh juga letakkan jarum peniti. Okey, yang ini cara saya. Kalau anda ada cara anda, anda boleh gunakan cara anda sendiri ya. Ini cara saya. Okey, bila dah siap, kubahan anda akan jadi macam ni. So, ambil kaki dulang. Kalau anda nak tinggikan dulang anda, anda carikan raga yang macam ni. So, just kita letak sebagai kaki, terbalikkan dia. Dan anda boleh letakkan dengan gam. Selepas tu terus saja letak anda punya dulang. Pastikan center, okey? Okey, bila dah letak gam, so hantaran anda akan jadi macam ni. Hantaran mas kahwin bersama dua bekas cincin dah siap. Selamat mencuba semua dan ingat, jangan lupa klik button subscribe dan klik button like. Dan jangan lupa follow kami di Instagram @dogifmurahbatugajah, follow FB page kami @dogifmurahbatugajah, dan follow kami di TikTok @dogifmurahbatugajah. Serta kami ada juga menjual barang-barang kami di Shopee di @dogifmurahbatugajah. So saya ada sediakan link Shopee di description dekat bawah. So anda boleh klik saja link di bawah. Dan jika anda berada di Perak dan berminat untuk membeli barang-barang kami, hantaran bunga telur, anda bolehlah datang ke kedai kami ataupun walk-in ke kedai kami di Dogif Murah Batu Gajah. Anda hanya boleh boleh akses lokasi menggunakan Google Map. Okey, bye semua. Terima kasih kerana menonton.